Oke ya. Mari kita. Oke, Yesus. Azan dulu ya. Alright. Cak taruh kasut semua kat dalam sudah. Enggak, kasut letak kat dalam enggak? Mana? Oh. Wah, Iki kasut buka Iki. Iki. Oh, lagi. Iki. Iki kasut buka. Iki kasut buka. Dia ada kasut-kasut. Mari. Mari. Sebaik ni bukan kacil. Kita dah ambil yang semua bukan kacil aja. Ini kira-kira dalam apa kan? This is the main door and then sini kita ada TV living room lah. Basically this is the living room. And then tak boleh ke sana sebab kakak tak pakai tudung. So let's go up. Ni tangga. Then sorry for the pit stop. So ni dia punya atas. Okay. And then kita pergi ke sini dulu lah. Ni is dia macam kids room. Okay. Dia ada dua single bed. And then ni dia ada satu bilik. Ni is bilik kakak Enanga. Sini diorang ada provide toilet. Ni balcony dia. Okay. Ni that one done lah. Ni tu bunk bed dia. Okay. And then sini. Bisa buka. And then ni dia punya single bed. Banyak single bed dengan actually bilik dia semua banyak banyak katil lah. So ni ni my place. Let's see. Okay. Ni clubhouse dia guys. This is the clubhouse view dia from this bilik. There another single bed. Dia ada katil kat bawah juga. So boleh tidur juga kat bawah. And then I think this is for dorang punya koridor. Eww. Kan ni dia punya tu balcony. Kalau keluar sini boleh nampak ni. Okay. Ini lock. Lock. Ni ada makanan. Ayah tengah tidur, makanan dah sampai. This is the toilet. Tapi toilet ni je yang ada water heater guys. Besar. Yeah. That's all for the. Ayah cakap. Ini saja. Ini saja. Villa. Villa. Tour. Tour. Kami. Kami. Di. Sungai Duyung. Sungai Duyung. Nama lama sekarang ni. Nama Duyung Indah. Duyung Dream. Duyung Dream. Dan kita nak turun. For our breaky-breaky. Ini tempat dia. Ni orang tangga. Sini ada bilik lagi. Ini bilik. Ini bilik lagi.
Okay, ni ada the link to toilet kan? Toilet. This is the toilet yang link to bilik tadi. Sini dia ada macam another one more room. Tapi ni macam kita buat untuk solat apa ni semua. And then dia ada provide kita striker. Kita boleh striker kita je baju. Ni tak boleh masuk. Ini staff only. Ni apa yang diorang provide kita. Tapi kalau korang nak atas sini, korang better bawa plastik sampah sendiri. Sebab plastik sampah dia cuma satu je guys. Dia tak provide lagi. Dia ada tempat masak. Dia ada provide utensil semua. Ada knife semua. Okay. And then ni fridge je. Ni air carton ni free guys. Ni pun free. Dan tak boleh tengok sebab semua orang tengah makan.